Jifakri, bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ma taufiqi ila billah subhanaka la ilmalana illa ma'allamtana inaka antal al alimul hakim rabishrahli sadri wa yashirli amri wahlul wa okdatam milisan yaqahu qawli wa la hawla wa la khuwata illa billahil al adiul al alim Jadi yani, tuan-tuan perempuan, Muslimin muslimat, kamar syita dan Persatuan Wanita Islam Perhatian, tuan-tuan perempuan semua Alhamdulillah, malam ni kita buat aplikasi terhadap ya apa yang telah kita selesai ya kita alhamdulillah dah selesai apa ni buku di unlocking ya unlocking dah selesai walaupun ada apa ni noun ya verbs dan juga particle yang kita tak cover secara penuh ya kita dah cover 10 apa ni nouns ya 10 verbs dan 10 particle dia ada baki lagi tapi baki itu tak ada contoh dalam Quran dia tak bagi contoh quran ya. Jadi, kita akan gunakan uh, maklumat yang telah kita belajar, ya, dalam buku di Unlocking, uh, insyaAllah, ya, untuk kita aplikasikan. Uh, malam ni, Ustaz pilih surah Al-Ahqaf, ya, surah tul-Ahqaf, surah yang ke-46, ya, uh, sebab Ustaz tak pilih surah-surah yang awal-awal, ya, Al-Baqarah, Al-Imran, Al kita dah biasa, ya, uh, tapi kita ambil yang tak biasa, yang jarang kita tengok, ya. Ha, jadi kebetulan Ustaz ada buat translation untuk juzuk 26 ni. Ya. Ha, jadi apa ni apa kita dah Ustaz dah masukkan dalam kolom. Ya. Ha, kita aplikasikan dia punya rules. Ya. Apa ni grammatical rules dia. Ya. Okey kita mula. Alhamdulillah nasyatan rajim. Ya. Kita mula ini antara surah yang menggunakan pakai ya, huruf mukata'ah dia panggil. Ini huruf potong ya. Ha dan mim. Ada tujuh surah dalam Quran ya ada ada tujuh enam atau tujuh surah dalam Quran yang menggunakan uh, ha dan mim ya kalau 41 uh, 41 42 43 44 45 46 ya paling kurang ada enam surah atau tujuh surah ya yang menggunakan pakai ya surah ghafir pun ada maknanya tujuh lah tujuh surah dalam Quran yang menggunakan ha dan mim ya ini kita panggil huruf muqatta'ah ya huruf-huruf potong yang kata Imam asy kita jangan terjemahlah ya Allahu Allahu a'lamu bi muradihi bizalika. Allah yang lebih tahu maknanya. Ya, mengapa digunakan huruf-huruf potong ni? Tujuan dia adalah untuk menarik perhatian syu'ara di Mekah tu. Ya, orang Mekah ni dia banyak penyair. Jadi bila dia banyak penyair, maka maka mereka memang apa kita panggil sensitif ya dengan apa kita panggil bentuk-bentuk bahasa yang luar lah, luar biasa bagi mereka. Nah, ha, jadi mereka tak pernah buat syair menggunakan huruf potong ni alif lam mim alif lam ra tak pernah. Jadi bila Nabi bacakan ayat-ayat begini, Nabi lontarkan ayat-ayat begini, dia menarik perhatian mereka, ya. Yeah. Okey, kita terus je masuk pada ayat yang pertama, ya. Yeah. Auzubillahi minasyaitanirrajim tanzilul kitab, ya. Yeah. Ha, ini frasa, ya, yeah, dua noun, ada first noun, second noun, ya, yeah, bentuk tanzilu, ya, yeah, first, first noun, First noun apa ciri-ciri dia kat Mariatun? Ciri first noun dia tak boleh ada apa? Alif lam. Tak boleh ada alif lam. Ada than that. Apa lagi tak ada? Tanwin. Tak boleh tanwin. Ya. Yeah. Baris dia macam mana? Uh, Fatsahah. Uh, Yang ni apa ni? Ini domah ni. Eh, domah-domah. <laughs> hmm. Ada dan domah, dia boleh tak fatah dan kasrah? Nasrah tak boleh kot. Sebab apa tak boleh? Sebab uh, dia first noun. First noun boleh kasrah, boleh doma, boleh boleh apa, boleh fatah, boleh tiga-tiga. Oh, tiga-tiga boleh kan? Eh? Nah, sebab tiga -tiga. dia normal noun. Yang tak boleh tu kalau dia abnormal noun. Ya, yeah? tanzil ni adalah normal noun. Ya, yeah? boleh tanzilun, tanzilan, tanzilin, boleh tanwin. All the three tanwin. Ya, boleh alih lam. At-tanzilu, at-tanzila, at-tanzili boleh. Tak ada masalah. Ya. So, dia first noun. Jadi, al-kitabi, second noun. Macam mana kita tahu al-kitabi ni second noun, Kak Maritun? Ada alif lam. Bukan. Eh, ah, kasrah dia punya hujung. Akhir akhirnya dia ada kasrah. Bukan mesti Masa. ada alif lam. Boleh ada alif lam. Ya, ah, tetapi ya, yang lebih penting ialah kasrah pada huruf terakhir ya itu tanda-tanda dia second noun boleh ada alif lam atau boleh tanwin boleh tanzilu kitabin boleh alif lam tak ada tak ada masalah ya ha jadi tanzilu penurunan alkitab maksud di sini adalah al-Quran ya sebab Allah addressing Nabi Muhammad ni bila Allah address Nabi Muhammad maka alkitab referring to al-Quran kalau Allah ya bercakap dengan apa Redressing Nabi Musa alkitab Taurat kalau Nabi Isa, Alkitab itu adalah Injil. Macam tu. Ya. Alkitab itu adalah apa ni istilah umum. Ya. Merujuk kepada one of the four kitab. Ya. Okey, min kita dah tahu min adalah partikel, ya. Ada berapa partikel macam min ni apa Kak Zainab? Ada berapa partikel macam min? Ada sembilan. ya. Min yang pertama ya, min ila an ala. Paling kurang ada empat tu. Min, daripada ya ila kepada an mengenai atau tentang ya about something ya an kemudian ya yang terakhir min ila an ala di atas ha, nah, kita dah ada min partikel ya dan partikel ni dia khusus ya apa partikel apa kita panggil ni min ni partikel apa kat nak partikel preposition partikel preposition maknanya noun yang datang selepas dia mesti baris bawah minallahi minallahi ya dengan syarat ya noun yang datang selepas partikel preposition tu dia mesti normal noun kalau dia abnormal tak boleh bagi baris bawah tak boleh ya ha, tak boleh kasrah okey ya al aziz ya al aziz merujuk kepada sifat Allah tu ya sebab dia adalah sifat Allah maka dia punya baris bawah minallahi al azizi al azizi ya ha, al aziz yang maha perkasa ya yang maha gagah Al-Hakimi sama. Yang maha bijaksana. Ya. Cuma di sini Ustaz tambah lagi kerana bila kita terjemah. Tanzilul Kitab. Penurunan Al-Kitab itu. Minallah daripada Allah. Al-Aziz yang maha perkasa. Dan Al-Hakim. Tak. Kita tak letak dan. Terus je. Al-Aziz. ya Al-Hakim. Maknanya Allah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Ya. Kita tak letak dan. Ya. Memang kaedah dia macam tu. Untuk Allah biasa kita tak letak dan kita terus saja sambung ya dan ia memberi makna lagi mahabijaksana ya bukan sekadar maha perkasa tapi mahabijaksana kerana apa dibezakan kerana maha perkasa meaning Allah boleh buat segala sesuatu anything that you can imagine Allah boleh buat tetapi ya Allah bijaksana kerana ada benda yang Allah tak buat kerana Allah tahu benda tu tak perlu ya ada benda yang Allah kita minta Allah tak bagi kerana the timing is not right ya ha When the timing is right, baru Allah bagi. Ya. Ha, jadi kadang-kadang macam tu. Kerana Allah nak bagi kita pahala untuk berdoa, untuk mohon. Ya, untuk beribadah lagi. Ya, ha. jadi macam tu lah cerita dia. Ya. Maknanya Allah boleh tangguhkan. Ya, Allah boleh takdim. Allah boleh takhir, lewatkan. Dan Allah boleh tahwil, tukar benda lain. Kita dah belajar dalam akidah. Ini ustaz apply dalam bahasa Arab. Okey, tuan-tuan. Ada apa soalan untuk ayat pertama? Kak Masjidah ada apa? Okey. Tak ada ustaz. Al-Aziz, Al-Aziz Al-Hakim tu follower ke Ustaz? Al-Aziz follower Al-Hakim dia just follow Al-Aziz tu. Al-Aziz follower kepada Allah. Al-Hakim follower kepada Al-Aziz. Okey, lain soalan? Terima kasih. Ya, sama Tak ada ya. Kalau tak ada terus ustaz, ayat yang kedua. Ustaz, ya. Ustaz, ayat um, ini mungkin um, tapi uh, isu dia ialah tanzilul kitab. Hmm. So, ay ayat quran dia tak turun sebagai kitab, dia sebagai bacaan. So eh uh, en zaman Muhammad Nabi pun it is not form in the form of kitab, tapi cuma so uh, bila kita faham kitab ni it is the complete of the whole entire Quran. Betul. Uh, tapi di zaman nabi it is not belum. in the form of kitab belum belum dalam bentuk kitab lagi belum dalam yeah. bentuk mushaf dia bang mushaf ah uh, mushaf yes dia belum mushaf lagi ya tetapi macam tadilah ah dalam bahasa arab ni dia ada dia panggil iktibar Masayukun Mananya maknanya Allah sebut sesuatu yang belum terjadi tapi akan terjadi ya sebab tu okay. Allah kata inna fatahna lakafatahum bina ayat pertama dalam surat al-fatihah ya maknanya ketika ketika nabi apa nabi apa ni buat perjanjian hudaibiyah pada tahun yang keenam ya Allah bagi tahu kami akan buka ya kami akan berikan kepada kamu bandar-bandar baru termasuklah Mekah tu tetapi Allah guna dalam bentuk past tense walaupun dia past tense tapi maknanya future jadi Alkitab, walaupun turun dalam bentuk dia memang wahyu ya dan tidak dicatat oleh nabi dicatat oleh para sahabat dan catatan tu belum sempurna lah. Sebab Quran tidak turun one shot. Dia turun dalam masa 23 tahun kan. Ya. Yeah? Ha, jadi ada lagi ayat-ayat yang kadang belum komplit. Mana surah Al-Baqarah. Ya, yeah? ada yang turun di Mekah juga sikit. Ada yang turun di Madinah, mostly. Ha, jadi tak boleh dibukukan lagi. Sebab dia, dia belum belum ada finishing lagi. Ha, jadi sebelum Nabi wafat, barulah ya, yeah, dia ada, apa kita panggil, ya, yeah? ha, dia complete ya kemudian tidak ditulis lagi ditulis tapi dalam bentuk yang tidak dimusahafkan hanya pada zaman Abu Bakar baru dia jadi Alkitab yang komplit lah musah betul ya ha, tapi macam tadilah kita kata Allah sebut ya pada nabi Alkitab dengan ya memberi maksud bahawasanya in the future Quran yang aku turunkan akan jadi kitab seperti mana Taurat Injil Zabur dan sebagainya macam itulah ya ha, maknanya dia panggil dalam bahasa Arab ya dalam bahasa Arab dia panggil iktibar masa ya talking about something ya that uh, not happening yet but it will happen in the future in the near future ha macam tu. tuan-tuan nak terjemah dalam bahasa Arab tu payah ya ha, tak boleh bahasa Arab dia iktibar masa yakun maknanya untuk memberi isyarat kepada apa yang akan berlaku ya not happening yet alkitab belum ditulis secara mushaf tetapi akan berlaku ya itu jawapan kepada alkitab Pakai okay, ada lain silakan tuan-tuan ada apa boleh faham ya. Nah. Yeah. Ya. Macam perkataan al aziz dengan al hakim. Mm -mm. Kita anggap yang tu sebagai adjektif sebab dia Ya, yeah. just... dua-dua adjektif. Ah. Betul betul. Dua-dua sifat. Sifat biasanya termasuk kategori follower lah. Ya, yeah, dia follow. Al aziz sifat bagi Allah dan dia pun termasuk sebab tu in English kita terjemahkan the 99 attributes of Allah kan? Di At 99 attributes ya yeah? Allah punya sifat-sifat yang maha perkasa, yang maha bijaksana, yang maha agung kan? Itu ha, tu semua memang sifat betul dia adjektif. That's why dia follow saja Allah tu minallahi al-azizi. Kalau Allahu al-azizu, dia follower memang diikut sebiji-sebiji, ya. Yeah? Dan uh, dia punya bentuk sama tak sama? Kang bidah ya. Yeah? Allahi ada alif lam, al-Aziz ada alif lam. Ya. Yeah? Al-Aziz ya dalam bentuk de barih dia ya majrur mana dia barih dia kasrah Allahi sama tak ada beza Allah tu dalam bentuk muzakkar ya masculine Al-Aziz pun masculine sebab dia kalau follower dia mesti dia mesti apa kita panggil exactly ya bentuk dia tu dari segi feminine masculine ya gender dia ya gender wise dia mesti sama ya bentuk barih dia sama ya dan apa lagi kita kata alilam alilam kalau tak ada alilam tak ada alilam tanwin tanwin macam tu ya dia mesti uh, exactly follow apa ni noun yang preceding ya yang datang sebelum dia okey ada lain Kak Abidah? ada apa tak terima kasih ustaz Ya, sama tanzilul tu active verb ni ustaz bukan tanzilul is a noun sebab dia jadi first noun kita kan sebut tadi dia first oh, noun okey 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 sorry sorry jadi, oleh kerana, kak uh, Ustaz tahu, ya, sebab uh, kak Zainab tengok pada huruf ta depan. Hamzah, Nun, Yata, kan? Bila Hamzah, Nun, Yata, ya, akak ingat mungkin tanzil tu present tense verb. Dia bukan present tense verb. Dia macam present tense verb, tapi bukan. Ya, pasal kalau dia present tense verb, ya, dia tak boleh jadi first noun. Tak boleh. Dia first noun, ya. Biasanya dalam bentuk tiga ni. Tiga huruf. Ta, Nun, Zai, Ya, Lam. Bentuk-bentuk macam tu. Macam tahkim, takdim, takhir, tanzil. Semua bentuk dia lima huruf. Ya, Kak Zainab cuba tengok. Tanzil berapa huruf? Lima. Ta, nun, zai, ya, lam. Dia kalau lima huruf, biasanya dia adalah dia adalah noun biasanya. Bukan semua ya. Tapi itu antara cara kita nak tengok. Dan dia nampak macam verb ya. Sebab dia ada mula dengan hamzah, nun, yata. Tapi dia tak. Bukan. Ya, dia bukan verb. Okey, kalau word biasa empat huruf. Ya, yeah, kalau tanzilu, yes. Tanzil, bukan. Ya, yeah, dia is a noun. Okey, ya, yeah, ada lain. Silakan. Ada apa? Tuan-tuan, perempuan, -tuan -tuan, ada apa? Ya? Yeah. Kak Liz tak ada malam ni, ya? Dia on the way, tak sampai rumah lagi sebenarnya. Ataupun dia tak, dia tak, dia tak, tak pasan malam ni ada kelas. Kak Liz ada dalam grup ke? Tak ada, ya? Kak Liz tak ada, ya? Diam aja. Okey, orang lain, silakan. Tak ada, yeah. tak ada. Kak Liz tak ada. Tak. Ha, Ustaz rasa takut dia tak tahu ni ya. Ha. Ustaz apa ni? Tadi dia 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 bagi tahu ya. Apa ni? Dia masih dalam perjalanan ya. Ha jadi dia tak dapat hadir pagi tadi ya pasal dia pergi rumah mertua dia di Negeri Sembilan ya. Ha so dia Ustaz tak pasti sebab malam ni tak sepatutnya ada kelas kan. Tapi berita gembiranya Kak Masita Rabu minggu kedua dah okeylah boleh Ustaz dah hijah dah. Oh ya ke? Okey nanti kita bincang ya. Eh? Hmm, mainannya boleh nah, uh, sebelum ni kan minggu 3 dan 4 kan. Minggu kedua insya-Allah boleh. Macam malam ni lah boleh insya-Allah. Ya akan akan datang okey aje. On aje. Eh uh, okay. Ustaz. Ya. Yeah. Dalam dalam uh, banyak ayat tu dia hmm. kombinasi Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Aziz, hmm. Al-Hakim. Hmm. Uh, is there a pattern ke ataupun sesuatu yang macam mana this Uh, combo of uh, attributes ini digunakan. Sebab kalau kita dalam berdoa pun hmm. kita kena gunakan the more appropriate attributes, ustaz. So okay. I I'm very curious uh, dalam ayat lain dia uh, apa al aziz al kawiul, al matin kan. You know, hmm, ada tak any explanation yang kita boleh uh, understand better lah these attributes dalam Allah memilih dalam ayat-ayat tu? Kalau, ya betul, bagus soalan tu. Ya. Kalau kita tengok pada Quran, maknanya atribut yang Quran dah pair kan. Ya. Ha, kalau dia in pair tu, kita kekal lah macam contoh Al-Aziz tu, hakim Pasal memang Allah maha berkuasa, maha perkasa, tapi Allah tahu bila nak buat, bila tak nak buat. Bila patut ha, takdimkan, bila patut takhir, bila patut tukar dan sebagainya. Ha, jadi maknanya memang pasangan Al-Aziz, Al-Hakim tu memang kena sangat. Ya, secocok lah kita kata. Ya, sesuai. Ya, ha, maknanya dia memang, dia pun kita panggil, ya, dia memang datang in a package lah. Ya, combo dia tu betul. Ha, tetapi macam tadilah, ya, ada yang, uh, macam tadi, Al-Matin, ya, Al-Qawiyul Matin contoh. Ha, yang yang maksud dia dekat-dekat. Al-Qawi, ya, yang, yang maha kuat. Al-Matin yang maha kukuh, ya. Ha, jadi, Kadang-kadang dia juga bentuk untuk begitu ya. Cuma kalau Quran dah bagi package tu kita terima sajalah. Ya Ar-Rahman Ar-Rahim contoh kan. Ya tak pernah kita dengar Ar-Rahman Ar-Razzaq tak pernah dengar. Ya Ar-Rahman Al-Jabbar tak pernah dengar ya. Ha. Jadi biasa kalau Allah Maha mendengar, Maha melihat ya. Ha. Allah innallaha innallaha alimun. Innallaha basirun ya. Ha. biasa sami dengan basir. Aziz dengan hakim ya. Ha. Dia tengok pada konteks lah. Dia ya, tengok pada konteks. Ya, kita tak boleh, tak boleh, kadang-kadang kita bolehlah isytihad. Ya. Cuma rahsia di sebalik itu hanya Allah yang tahu. Ya. Cuma macam tadilah, bila Quran come up dengan that kind of pairing ataupun that kind of combo, kita follow je lah. Ya, itu yang terbaik. Ya. Contoh yang paling mudah, Bismillahirrahmanirrahim itulah antaranya. Ya, maha maha pemurah ya, dan lagi maha pengasihani. Ha, lagi maha belas kasihan sebagai contoh kita pun terjemah lagi kan ya dan dia memang datang dalam bentuk pasangan. Cuma macam tadilah sesuailah ya kalau kita minta Allah ampun ya al-Ghafur ya al-Ghafurul Hakim contoh ya. Jadi apa contoh ya Ar-Rahman Al ya Al-Wadud contoh sebagainya. Jadi tengok kesesuaian apa yang kita minta ya sebab tu kita boleh minta dengan apa saja ya boleh doa Allah Auidu Ar-Rahman. Boleh sebut nama Allah boleh sebut Ar-Rahman ya ayyam mata do falahul asmaul husna mana-mana kamu mohon pun semua adalah termasuk dalam al asmaul husna ayat kedua terakhir dia dalam surah al isra. Kan, ya ha kulli doa Allah auidul al rahman ayyam mata do falahul asmaul husna apa yang kita minta tu semua tu termasuk cuma kalau kita boleh pairkan dia dalam bentuk yang macam tadi al aziz al hakim ar rahman ar rahim ya as samiul basir dan sebagainya itu jadi, jadi lebih baiklah sebab Allah yang Maha Tahu pasangan mana yang paling sesuai. Ha, jadi kalau Quran dah dah bagi contoh kita follow sajalah ya. Kadang-kadang ya kita boleh nampak dia punya logik di sebalik tu. Sesuailah ya kita kata Allah nak turunkan kitab contoh kan dalam bab ni contoh. Pasal apa Allah gunakan Al-Aziz sebab Allah boleh turunkan kitab sekaligus macam Taurat dan Injil Allah juga boleh turunkan Quran secara sikit-sikit ya. Boleh tak Allah turunkan Quran dua apa ni 30 juzuk tu pada waktu di Mekah je? boleh? Tapi sebab apa ya Allah tak turunkan? Kerana Allah Maha berkuasa. Allah boleh lambatkan, boleh buang ayat ya, boleh lewatkan, ya boleh tukar, boleh sebab tu Allah Maha berkuasa. Al-Hakim, Allah Maha bijaksana. Ada ayat turun kat Mekah, ada ayat turun Madinah. Ada ayat turun masa perang, ada ayat turun masa aman. Kerana apa? Kerana Allah yang maha agung dan maha bijaksana. Jadi sesuai. Perkataan tu sesuai dengan keadaan tadi. Macam Nabi kan, ketika Nabi di baling batu, di ta'if. Kita pun dah baca kan, cerita ta'if. Ya, ketika Nabi di baling batu, Allah turunkan ayat. Ya, bagi tahu bahawasanya Allah maha maha mendengar. Ya, ayat daripada surah Al-Isra' tu. Ya, subhanallazi asra abdi ilailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir sebab cerita Isra Mikraj dia datang selepas nabi kena baling batu ya dan Allah bagi tahu ya bahawasanya Allah Maha mendengar apa yang nabi doa apa yang munajat nabi dan Allah Maha melihat apa yang orang tauhid buat pada nabi jadi kena tuan-tuan ya Allah Maha dengar dan Maha melihat Allah Maha perkasa lagi Maha bijaksana Allah Maha rahman dan Maha Belas kasihan Dia macam tadilah Pairing yang Allah dah bagi Kita kita follow je tuan-tuan Okey, Haji Fakri Ya terima kasih Sekadar perkongsian hmm. ustaz Ya silakan Walaupun kita take for granted Asma'ul Husna ni hmm. Masa uh, perkongsian dengan Orang-orang Jepun yeah. Yang bukan Islam Dia Dia merasakan uh, Tuhan satu ni tak cukup dia hmm. memang Nakkan banyak-banyak Tuhan hmm. uh, Pada dia Tuhan dia 8 juta lah uh, pasal juta. 8 wow. terbalik jadi infinity hmm. Dan dia Pada dia Tuhan ni Kalau banyak ni Dia tak bergaduh Macam kita rasa Dia tak konflik Dia akan bantu Sama satu sama hmm. lain Jadi maklumat yang saya beritahu Kalau kita kata Allah itu satu Tetapi 99 ini Sesuatu yang amat menarik Pada orang Jepun Sebab hmm. dia rasakan Uh, ada uh, ken, apa nama ni alignment dengan diorang punya thinking tu lah hmm. so so you can take the angle of asmaul husna ini sebagai hmm. salah satu kaedah untuk memberi keyakinan kepada orang-orang Jepun dengan Allah punya attribute tu itu itu yang saya dikongsikan oleh uh, rakan saya di Jepun tu mm ya yeah, yeah. terima kasih ya yeah. Jadi dah tentulah ya ada rahsia yang mungkin tak semua kita tahu kan. Dia sebalik 99 tu lah. Why 99 kan? Yang pertama mesti ganjil. Ya sebab tu tak 100 kan. 100 Allah komplitkan dengan La ilaha illallah daulah syarikalah laun ul ulku wa laul hamdu kan sampai, -sampai, -sampai. habis. rahsianya memang Allah maha tahu lah ya. Okey ya yeah. kita teruskan. Ma khalakna ma tidak. Ya yeah. ha, ni denial. Ya yeah. dia particle. Particle of denial. Ma. Khalakna. Kami telah cipta. Kami dah pasti Allah. Kami huruf besar ya. Sebab kami itu merujuk pada Allah. Ya, kami ya tidak mencipta. Maknanya kalau khalakna kami telah cipta. Kalau tak ada ma depan ma khalakna kami tidak mencipta. Ya. Ha. Apa ni? Apa yang Allah cipta? As-samawat. Bila ada verb ya khalaqa asalnya khalaqa campur dengan nahnu jadi khalakna ya khalaqa ya yeah. past tense verb tiga huruf dan na kami ya yeah. jadi dicampur jadi khalaqna tidak kami cipta kata Allah apa yang Allah cipta as-samawat as-samawat tu jadi objek patutnya objek dia baris mana apa apa kaabidah ya yeah. objek biasa as-samawata patutnya kan fathah pasal dia objek ya yeah. barisnya fathah tapi di sini pasal apa as-samawati eh? kaabidah Pasal apa Dia second noun. Kak mana first noun? Follow. Oh, Follow. Oh, ya. yang tu first. Sebab kalau Kak Abidah kata asam awak second noun, dia mesti ada first noun dia. Mana first noun dia? Tak ada. Bukan. Dia bukan second noun. Dia object, dia noun, ya. Asam awak is a noun sebab ada lilam depan. Tapi dia objek. ya pasal apa tak boleh letak fatah? Pasal apa? Kat Masjidah, pasal apa asamawat tak boleh letak fatah? Sedangkan Wal Ardoh, cuba tengok. Wal Ardoh, ya. Al Ardoh boleh letak fatah? Pasal dia, dia, dia follow. Dia follower kepada asamawat ni. Patutnya asamawata, Wal Ardoh, baru kena. Ya. Pasal apa? Pasal apa, kat Masjidah? Pasal apa asamawati? Why? Pasal apa tak asamawata? Apa problem dia kat sini? Ah, nah, dia plural. kedua tak be plural. Salah lah apa. Plural? Stafi. Memang plural? Plural apa tu? What kind of plural? Ada tiga plural kan? One of the broken, plural. Broken, broken. Dia. dia bukan Femil broken. Female kan? Female Ustaz. Ha, feminine plural. Ada alif ta yeah, kat feminine. belakang. Ha, feminine, ya. Yeah. Jadi, <laughs> jangan lupa. Yeah, do not forget. Okay. Yeah. semua, semua Yeah, feminin plural yang ada alif ta di belakang dia memang tak boleh patah tak boleh ya. patah never never patah lupa ya... Yang... Yeah, ha tu jawapan dia ya yeah. bukan bukan dia second noun ya kak bidah dia bukan second noun macam nampak macam second noun tapi mesti ada first noun tak ada jadi asamawat ya yeah, patutnya asamawata tapi since asamawat tu adalah apa ni feminine plural ya yeah, dan we already know that feminine plural cannot carry fathah. Dia hanya boleh asama wa tu domah. Ya, kalau dia jadi subjek ataupun dua. Dan bila dia datang selepas apa ni preposition. Ya, ataupun second noun baris bawah. Ataupun kalau dia objek pun baris bawah juga. Kasrah. Ya, dia tak boleh ya carry apa ni fathah dalam apa dalam bentuk dia tak boleh dia boleh domah asamawatu ya either asamawatu or asamawati itu saja Wal ardo clear, ya. Yeah. Al ardo asalnya adalah objek juga, ya. Yeah. Tetapi bila dah ada waw depan dia bukan objek lagi. Dia adalah follower kepada samawat. Kita kata kalau follower pasal apa baris dia tak sama. Ha. Kerana dia follow the concept, bukan follow the physical physical structure. Physical structure asamawati baris bawah. Al ardo, ya. Yeah. dia follower kepada asamawat. Kerana asamawat tu apa ni feminine plural yang tak boleh carry fathah so al ardo ya yeah, tak follow asamawati As bentuk dia uh, apa ni physical structure tapi dia follow dia punya konsep dia tu adalah objek that's why al ardo ya yeah, tetap al ardo bukan al ardi bukan boleh tak faham apa tuan-tuan ya yeah? boleh tak faham konsep mengapa al ardo walaupun dia follower kepada asamawat dia tak boleh dibaris bawahkan Kak Mariaton okey? Kak Bida? Uh, tak saya kurang jelas. okay, clear. Orang lain ada apa soalan? Silakan. Ya. Yeah. Maaf Ustaz sebab, eh, sebab dia jadi follower. Hmm. So macam yang ayat pertama kalau follower dia punya bentuk semua sama. Kan? Hmm. hmm. So kat, kat, sini maaf saya, saya kurang jelas kenapa dia jadi well, ard Ar, ar dog. Pasal asamawat ni patutnya asamawata. Hmm? Tapi sebab dia feminin. Sebab dia feminin tak boleh baris fatah yeah. Tapi yang follow dia, yang follow dia bukan you don't follow the physical structure, you follow the concept. Faham tak oh, maksud Ustaz? Okay. Yeah, really, really. Faham, faham. Okey, ya. Yeah? Jadi the object so dia jadi fathah and is not feminine. Betul. Ya. Yeah. Kalau okay. al arda tu feminine, katalah ya. Yeah? Uh, Al-Ardot Contohlah tak ada perkataan tu Saya letak je ya? Ha, lepas dot ni ada alif ta Contoh ha, Dia akan ikutlah Asamawati wal-ardi Wal-ardoti -ar -wal Ardoti, ha, Dia akan ikut Tapi since Asamawat ni Feminine plural Al-Ardot singular Jadi Dia Dia tak ikut dari segi singular plural tu Dia tak ikut Pasal Kalau nak kata follower Patutnya Asamawat ni Feminine plural Al-Ardot pun feminine plural tak Ya yeah? yang dia follow tu ialah being uh, objek tu. Ya, yeah? dia jadi objek. Asamawat objek, al-ardu objek. Sebab asamawat tu objek, walaupun tak boleh bari bawah, al-ardu tetap objek. Jadi yang al-ardu follow adalah ya, yeah, asamawat being an object. Bukan asamawat dari segi fizikal bentuk dia tu. Tuan-tuan faham tak maksud Ustaz? Faham, faham. Faham ya? Okey, alhamdulillah. Kalau faham okey. Orang Ustaz. lain okey ke? Ya. Yeah? Ustaz. Kalau yeah. Ya. pun dia punya baris will be the same kan? Kalau apa? Terbalikkan bumi dulu bawah langit. Sama. Sama. Ma khalaqnal kan? contohnya betul. Ma khalaqnal ya was juga. Sebab as memang can never take apa carry apa ni patah memang tak boleh. Dia memang kena kasrah pasal semua feminine masculine eh semua feminine plural memang tak boleh Fatah Dia memang semua kena kasrah. Tak pernah ada. Tak pernah, tak pernah. Ya, yeah? It can never happen. Impossible to happen. Tak boleh. Ya, yeah? Feminine plural, baris patah. Tak boleh. Dia hanya either domah atau kasrah saja. Betul? Apa ni Kak nak? Okey, Haji Asyari ada ke? Okey, soalan? Orang lain, ya? Yeah? Apa ni? Kak Mas, ada soalan? Apa? Silakan kalau ada. Orang lain? ya Kak omah faham ustaz terima kasih terima ya yeah. okey kita sambung ya yeah. yeah. uh, dia dia penggunaan ma maknanya tidak ya yeah. tak sama dengan la so dia kenapa tersam, dia, dia tengoklah ya yeah. macam ma biasa masuk pada verb ma di sini Kholakna ma tu datang sebelum verb kalullah ya kadang-kadang dia dalam bentuk uh, ma ni masuk pada past tense verb kalau la biasa masuk pada present tense verb ya la yasmau la yakhluqu contoh ya la ya dia tak kata ma yakhluqu tak ya ma masuk pada apa pada permulaan noun ataupun pada past tense verb ya kalau la ya dia masuk pada present tense verb ada beza tu present tense dengan past tense mesti ada beza kan dia, dia, tengok apa yang kita nak gunakan. Apa ni Haji. Okey ada lain silakan. Ustaz Asamawati ya. tu dia merujuk kepada langit yang tujuh itu ke? Yang mana? La Asamawati tu plural tu. Ha. Dan kadang-kadang dia guna uh, Asamai sahaja itu menunjukkan langit mana tu Ustaz? Kalau Asamai Ustaz. tu dalam bentuk common gender je. Common oh, dia bentuk common. Gender. Yang mananya nak bagi tahu macam chicken lah ya kalau kita kata chicken tu dia common gender nak bukan nak sebut jantan atau betina nak sebut ayam je nah, tapi kalau kita kata rooster ataupun hen itu referring to dia punya jantina sama asama merujuk pada langit secara umum asamawat okay. ya the seven heaven the seven heaven Okay, okey okay. faham start Ya, dia sama ya yeah. ada apa lagi soalan silakan ya yeah. ada ya yeah. Ustaz, sorry, kan? tak, sorry Ustaz, tadi saya miss lah. Tadi ada ke Kak? Uh, tadi ada ke saya nak tanya? Kalau lah the sentence should be halak na, halak na, tapi kita tak nganu dengan, dengan uh, arda tu ada ya tadi Ustaz tanya? Ada. Katalah dia bukannya sama awak. Kalau halak na, arda, jadi was sama wad. Macam tu eh? Ya, yeah, sama juga. Tapi, kalau kita kalau terbalik pun, kan? dia sama. Kalau kita terbalik kan, kita... Ha. Reverse dia punya kedudukan. Dia punya baris masih sama, Asamawati As juga. Ah, okey okey. Yang ni yeah, yang mana? Yang ma ni pula, dia ada lagi satu maksud kan ustaz. Sesiapa kan, betul tak? Sesiapa man minun. Oh, ma, sorry sorry okey okey, saya mistake Okey okey okey. Okay, yeah. okay. Okey ya, eh? sambung. Wa baina huma, yeah? ya. Ha. Okey, ma di sini, ya. Yeah? Ma pertama, ma dinayil nafi. Pasal dia masuk sebelum pasten. Ma yang kedua, ya, dia bukan cerita pasal tidak. Dia cerita tentang apa yang. Ha, jadi, dua ma dalam ayat yang sama. Ma pertama, denial, particle of denial. Ma yang kedua, ya, dia jadi noun tu. Dan apa yang, dia noun. Ya, dan apa-apa yang. Ha, dan apa-apa yang ada. Ya, ustaz tambahlah. lah. Tu ustaz punya terjemahan lah, ya. Hmm. Jadi ini ini yang Ustaz bagi ni ini terjemahan yang Ustaz buat sendiri ya. Ini bukan ambil daripada tempat lain ni. Ayat yang sama ni tapi Ustaz adjust ya untuk nak nak lengkapkan ayat tu ya. Ha. Jadi wama bainahuma ya wama dan apa-apa ya yang ada di antara ataupun apa-apa yang terdapat ya ha. di antara kedua-duanya yang yakni kedua-duanya tu antara langit dan bumi. Jadi Allah telah mencipta langit yang tujuh. The seven heaven. Dan bumi. Al-Arda. Dan Allah juga cipta semua makhluk in between As-Samawat dan Al-Arda. Ya. bainahuma huma. Antara kedua-duanya. Huma tu merujuk pada langit dan juga bumi. Illa melainkan bil haqi dengan tujuan yang benar. Dengan kebenaran. Kebenaran meaning tujuan Allah cipta tu bukan saja-saja. Tak ada apa yang Allah cipta ni. Sia-sia tak ada. Ma khalaqna, Ya apa ni makhluk tahaza batilan ya macam kita baca pada apa kita panggil pada surah ali imran kan pagi-pagi kita bangun tidur tu ya inna fi khalqi samawati wal ar wa ikhtilafi laili wan nahar laayatin liuli albab tu sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi pada perselisihan siang dan malam ya semua tu adalah tanda-tanda kebesaran Allah ya bagi orang yang bagi orang yang ber, ber apa yang boleh berfikir ya siapakah orang berfikir alazina orang-orang yang mengingati Allah ketika ketika berdiri, ketika duduk, ketika baring. Ya. Ha. Rabbana ma khalaqta dan dia pun sebut ya, ha. ya Allah ya, engkau tidak cipta semua ni ya dalam keadaan batil sia-sia. Ha, jadi semua yang Allah cipta ni tidak sia-sia. Maknanya semua dia apa kita panggil dia dia purposeful. Ya, dia ada purpose Allah cipta, bukan saja-saja. Manusia yang buat benda sia-sia, Allah tak pernah buat sia-sia. That's why kita kata bil haqqi. Ya, dengan ba di situ dengan partikel Al-haq itu ya, tujuan yang benar. Ya, tujuan yang benar. Okey, ya. Illa melainkan. Dia partikel juga. Partikel untuk exception. Illa. Wa ajalin musamma. Dan ajalin. Ya, wa ajalin. Ya, di antara kedua-duanya dengan tujuan yang benar. Dan dalam batas masa yang ditentukan. Ya, ajal. Ya, jangka masa. Ataupun masa. musama yang ditentukan. Ya, contoh kita kata manusia Allah dah tetapkan dah Dia hidup di dunia selama, ya, 100 tahun Dalam kubur selama 10,000 tahun, contoh ha, Itu Allah dah tetapkan Ya, ha. walaupun, ya, kita punya umur tu kita boleh ejah lah Ejah maknanya kadang-kadang Allah panjangkan usia dunia Allah kurangkan sikit usia dalam kubur Tetapi total up dia sama Tak ada beza, tuan-tuan, ya Tetap sama Cuma dia adjust waktu hidup dia Kerana dia jaga makan, dia jaga kesihatan, ya Ha, jadi patutnya dia meninggal pada usia 80. Ya, tapi kerana dijaga kesihatan Allah extend jadi 90. 10 tu ambil daripada mana? Daripada dia punya juga. Ya, daripada umur kubur dia, usia dalam kubur. Jadi usia dalam kubur akan kurang 10, usia di di masa dia hidup di muka bumi tambah 10. Tapi total up masih sama. Jadi takdir ya menentukan umur dia berapa ribu tahun tu kekal yang diubah hanyalah sama ada dia dihidupkan lebih lama di dunia Ataupun dalam dalam alam kubur Total up sama tuan-tuan. Jadi yang total Lalu. up tak boleh tukar Mustafandanya umur kita ni is a combination of uh, Dunia dengan Kubur Barzah ya yeah? Ya yeah, betul Oh baru tahu <laughs> Ya yeah. Jadi umur kita dua lah ya yeah? Sebab dalam barzah kita hidup Kita hidup That's why kita buat amal di dunia Supaya dalam alam barzah kita senang kalau tidak buat apa kita baca surah surah sajadah setiap malam, surah al-kahfi, petang baca ad ya baca walqiah, kita sembahyang sunat. Apa apa semua tujuan tu? Memanglah dengan kerana kita hamba Allah betul kita patuh. Kerana kita nak masuk syurga betul tapi don't forget Sebelum masuk syurga, sebelum pergi mahsyar, kita akan duduk di alam barzah. Tak tahu berapa ribu tahun. Ya. Yeah. Of course, kita nak hidup yang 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 bahagia, yang seronok dalam kubur tu. Jadi rugilah kalau kita tak buat amal, ya. Pasal apa? Kita kata lah hidup ni macam orang, ya, orang ingat kan? Hidup ni sekali je, hidup dalam dunia. Enjoy habis. Nak enjoy tak ada masalah, tapi enjoy according to syariah lah. Enjoy kita tu, ya, yang syariah compliant, ya. Ha, contoh kita kata, ya, macam kat masjidah contoh. Nak pergi mana? Kutub utara, kutub selatan. Nak naik gunung, naik bukit, naik, naik lah. Islam tak pernah larang. Tapi semayang jangan tinggal. Semayang jangan tinggal, ya. Ha, kena make sure makan halal ya kemudian tak ada pijak kepala orang ya kemudian tidak tidak sombong tidak kalau kita boleh jaga semua ya apa apa isunya tak ada isu is a non issue ya suka hati nak pergi mana-mana pun ya boleh sebab ya Islam benarkan kita berjalan atas muka bumi kita tidak berapa Allah kata berjalanlah atas muka bumi lihatlah apa yang telah Allah buat kepada orang yang mendustakan agama ya kalau orang yang mendustakan agama pun kita boleh pergi tengok ini kan pula orang beriman ya orang yang tak mendustakan agama lagilah boleh tengok Ya, yang, yang ayat mana yang kata kita tak boleh pergi tu Ayat mana Tak ada tuan-tuan Boleh pergi semua Ya Fasiro fil ardi fanzuru, Lihat dengan mata kepala kamu Kalau kita tak pergi sendiri Macam mana nak tengok dengan mata kepala Ya Kalau kita tengok video dan sebagainya Boleh Ya Tapi macam tadilah Tak sama dengan kita tengok sendiri Dapat pahala musafir Ya Dapat pahala bersusah payah Sebab safar tu Ya Dapat jumpa kawan baru Dapat pergi tempat orang-orang Ya Kita boleh bantu ekonomi dia Sebagai contoh Macam-macam benda kita boleh buat jadi Islam itu kata seronok Islam ni pasal semua benda tapi buat yang halal lah. Jangan buat yang haram. Ya, ha, yang halal boleh. Haji Fakri nak duduk Tokyo ke, nak duduk Dubai ke, nak duduk Oman ke, ya, nak pergi ke London ke, nak pergi Nashville ke, duduklah tak ada hal. Ya, sebab apa? Ya, sebab sebab itu semua bumi Allah. Ya, yang kita boleh berjalan atas muka bumi, boleh tengok apa yang berlaku. Ya, nak nak duduk tempat sejuk ke, nak duduk tempat panas ke, nak duduk gurun. tak ada hal. Islam ni macam tu tuan-tuan. Ya, kalau kita tengok macam tu, positif. ya Dan kita make sure semuanya according to syariah. Ya. Alhamdulillah. Kita boleh enjoy our life. Tak ada masalah tuan-tuan. Ya. Ha. Ustaz pun nak pergi semua tempat. Ya. Banyak tempat dah pergilah. Tapi taklah banyak macam kat masjidah lagi banyak pergi tempat. Ya, Ustaz gunung Ustaz tak naik. Ya. Ha. Tengok daripada jauh je. Tak larat nak naik kat masjidah dia sampai puncak. Ya ada ada masalah, tak ada masalah, okey aja, ya. Yeah. Okey, apa soalan tuan-tuan? Boleh faham? Konsep boleh ya? Yeah? Okey. Ustaz. Ya. Yeah. Ustaz. Ajar Lin, Lin tu kira follower Bill Hakki kau ustaz. Ha, uh, ya. Yeah. Ha, uh, jadi ni ada perbincanganlah ya, yeah. ada yang kata betul, betul. Boleh, ya. Yeah. Ha. Uh. Boleh, boleh, betul. Bil haki wa ajalin musama, ya, yeah, dia follower kepada al-haki. Ajalin, ya. Yeah. Musama follower kepada ajal tu. Musama, tapi dia punya, apa tu, tu uh, fatah sebab dia alif maksurah, ya Ustaz? Dia alif maksurah dan secara umumnya dia adalah abnormal noun. Abnormal noun memang tak boleh lah. Tanwin, tanwin, patah, uh, kasrah tak boleh. Patutnya wa ajalin musamayin. Wa ajalin musamayin, kan? Tapi dia tak ada musamayin. Sebab dia bukan ya, dia adalah alim maksurah. Alim maksurah mesti dibaca a. Wa ajalin musamman. Tapi dia still tanwin. Ya, still tanwin. Dia musaman. ha, musamman. Pasal apa dia tak tanwin kasrah? Sebab dia abnormal noun. Bila abnormal noun, memang tak boleh kasrah. Kita kan dah setuju dah. Ya, kalau dia abnormal, biasanya dia tak boleh kasrah. Macam asamawat. Asamawat dia abnormal. Pasal dia adalah feminine plural. Tak boleh bari bawah. Ya. Ha. Macam tu cerita dia Benda yang sama tuan-tuan Ulang-ulang je Cuma tuan-tuan kena tentukan Normal noun ke abnormal Kalau normal Boleh tanwin Boleh alih lam. Boleh baca tiga cara Kalau abnormal Mungkin satu cara je Kadang-kadang dua cara But Never tiga cara Tak pernah Ya yeah. Okay Ada soalan Silakan Tuan-tuan Terima kasih tuan -tuan Ustaz, ustaz. Ya okay, sama Ustaz least, Ustaz Terminologi yeah. ajalim musamma ni Ustaz Hmm maknanya dia appointed time. Or is it ajal ni is the uh, the penemani uh, the term. Ah dia bahasa orang putih dia kata uh, is the term of the appointed term. So um, I I mean saya nak try to faham the word ajal ni root word dia uh, daripada perkataan apa and musamma apa perkataan apa and why was this word used and uh, tidak disebut you know ke, uh, misalnya kematian Waktin. atau ha atau waktulah ya. waktu yang tertentu ah ha, waktu okay. ha Jawapannya, senang je sebab ajal dia ada dia ada apa kita panggil ya dia ada expiry date dia ajal tu expiry expiry date ya yeah. macam contoh kan ya pasal apa kita tak kata macam makanan kan kita tengok kat belakang ada expiry date ya ha jadi pasal apa sebab ajal ni dia ada makna deadline tu ya dia ada makna expiry date dia ada makna terhenti ha kalau waktu ya ada waktu yang berterusan waktu tu berterusan ya ha. selagi ada matahari bersinar selagi belum matahari ber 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 keluar daripada sebelah barat ya makna selagi itulah kehidupan ni masih diteruskan tapi ajal manusia walaupun waktu berterusan ajal manusia terhenti ada orang umur 60 ada orang umur 70 ada orang 80 dia ya, masing-masing ada ajal masing-masing kita panggil ajal ya batas waktu ya dia ada expiry date dia sebab tu dia beza dengan waktu secara sebab waktu dia akan continue ya macam kita selalu sebut kan ya apa ni uh, yang mati matilah yang meninggal kan ya tapi hidup mesti diteruskan maknanya waktu kehidupan kena terus tetapi kematian kematianlah kematian bagi orang tersebut sebab tu kita kata ajal ya. Yeah. Musama daripada perkataan isim, isim. Isim ya yeah? daripada isim. Musama tu yang dinamakan. Makna musama tu yang non, non. Ya, yeah, yang non yang yang kita tahu. Bukan kita tahu, di sisi Allah tu telah tahu. Allah dah tetapkan sejak azali. Orang ni nanti dia lahir di Malaysia. Mak bapak dia orang Melayu, orang Jawa, ya yeah, orang Banjar, orang Bugis contoh. Ya, yeah. ha. dia akan berkahwin dengan siapa, ya? Yeah dia akan tinggal kat mana kerja apa ya macam mana akhir hidup dia itu semua yang telah ditentukan yang musamma yang telah dinamakan yang telah didetailkan detail out oleh Allah SWT. itu makna musamma tu boleh haji haji fakri ya memang boleh-boleh ya. uh, ustaz boleh tapi ialah perkataan musamma tu dia punya hmm. root word itu is, isim isim hmm And hmm. isim ni nama? ha, Daripada perkataan nama hmm. ha, mana Nama boleh Even sky pun boleh kadang-kadang dia, dia ada banyak dia punya variation lah kan Kalau sky tu daripada perkataan sumo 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 tu maknanya yang tinggi tu lain Sumo hmm. Sumo tu tinggi ya Kita panggil Apa ni apa kita panggil ya uh, Your highness Sebab tu raja kita panggil Yang King Salman ke apa tu kita panggil uh, Asumo, As ya, As Sultan, As-sumo tu mana the the apa kita orang your highness ya yeah? ha hmm. Okay. Dia, dia, ada makna sumu sebab tu langit asama as ya dipanggil langit ya yeah, kerana dia berada di sebelah atas di tempat tinggi kalau langit tu di tempat rendah kita tak boleh panggil dia sama sama mesti tempat tinggi daripada perkataan as-sumu. bukan daripada isim tu ada lain apa lagi macam dekat nak sama tapi tak sama hmm boleh ya yeah, itulah tapi it, um, uh, trying to understand the root word tu is uh, maknanya uh, memberi uh, the specific meaning why Allah choose that uh, huruf atau apa, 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 apa perkataan tu kan pastilah uh, pasti yalah uh, wa uh, uh, maknanya wa ajalim musamma tu musamma tu ialah sesuatu yang telah ditentukan, ditentukan. ya yeah. yes telah ditetapkan tentukan. Maknanya kita dah tahu tau, dah tahu. Ya. Bukan kita, mana Allah dah tahu, ya. Allah Maha tahulah kan. Sebab tu ustaz sebut ajal ya batas masa yang telah ditentukan. Bila Allah tentukan? Masa Allah cipta kita lah, ya. Sebelum kita ada dalam alam roh Allah dah cipta dah. Ya, dan Allah ceritakan secara detail bila kita nak diberi nyawa di dunia besok. Ya, nak roh nak masuk dalam badan kan? Sebab bila kita berusia 120 hari, iaitu seperti mana dalam hadis 40, Ya, malaikat datang, ya, nak tiup roh tu Ya, ha, nak tiup roh dan tentukan takdir kita, ya Amal baik kita, akhir hidup kita, semua ditentukan ha, Tapi ditentukan tu sejak bila? Sejak azadi lagi dah ada Ya, cuma baru ditiupkan roh tu ketika 120 hari dalam kandungan mak kita Ya, ha, sebab tu batas masa tu Batas masa tu expiry, sebab tu tak disebut Wa waktin musamma dah ya tapi wa ajalin sebab ajal tu lagi tepat perkataan dia sebab dia ada expiry date dia ada deadline dia ya dia ada batas waktu ya bukan secara umum waktu saja tak so waktu akan waktu akan terus berjalan ya tapi manusia akan terhenti macam kitalah kan kita naik kereta api contoh ya tonton naik train bila kita naik train train akan terus berjalan sampai destination dia tapi ada orang turun dekat uh, uh, Sungai Buloh ada orang turun dekat Tanjung Malim ada orang turun dekat Ipoh ya jadi orang turun naik berubah ya. Ada yang bila sampai waktu kita meninggal dunia lah ya. Tetapi tren akan terus berjalan. Dunia akan berterusan. Waktu akan berterusan. Ya macam tu konsep dia tuan-tuan ya. Jadi tak diletak wa waktin tetapi wa ajalin. Musama kerana sudah ditentukan. Tak boleh ubah kebanyakannya. Ya macam ajal. Ajal kita tadi ajal secara umum ya. Umur dunia dengan umur kubur campur itu tak boleh ubah. Tapi kita boleh minta panjang umur boleh dengan izin Allah ya Allah aku minta dipanjangkan usia. Ya supaya aku boleh buat banyak lebih amal ya. Ha, minta mak ayah kita dipanjangkan usia supaya kita boleh kita boleh khidmat untuk dia tuan-tuan ya. Sebab bila mak bapak kita ada doa benda-benda yang kita hadapi ya mak ayah kita boleh doa dan mustajab. Sebab doa antara doa mustajab doa mak ayah untuk anak. Jadi kalau macam ustaz contohnya nak sesuatu ya ustaz cakap dengan mak mak tolong doa mak Abah tolong doa. Ya. Kita dah doa dah. All out. Tapi belum dapat lagi. Rupanya Allah nak kita jumpa dengan mak ayah kita. Ya. Kita minta dia doakan kita. Ya. Dan bila kita minta dia doakan. Alhamdulillah. Allah kabulkan tuan-tuan. Ya. Ha. Jadi maknanya. Maknanya. Mak ayah kalau dia masih hidup. Kita ada peluang. Ya. Ha. Sebab tu kita minta. Ya Allah. Mak ayah aku kurang sihat. Ya Allah. Ya ada batuk-batuk. Ada sakit. Ada apa. Kau sembuhkanlah penyakit dia. Ya Allah. Supaya aku boleh berbakti pada dia lagi. Kalau panjang umur dia, lagi banyak aku boleh bakti pada dia. Sebab tu anak sulung biasanya lebih beruntung berbanding dengan anak bongsu. Ya, sebab anak bongsu, ya, mungkin dengan mak ayah dia. Sebab bila dia lahir, mak ayah dah beransur tua. Tapi kalau kita anak sulung, ya, kita anak yang pertama. Kita duduk dengan mak ayah kita, kita bawa dia berjalan, kita bawa dia pergi mana-mana lah. Ya, kita boleh pimpin dia, kita boleh tolak dia walaupun dia wheelchair, kita boleh tolak. Kita boleh tu, kita boleh macam-macam tuan-tuan. Jadi peluang kita khidmat dengan mak bapak tu banyak ya. Adik kita walaupun dia mungkin lebih berjaya daripada kita, pangkat dia lagi besar daripada kita, duit dia lagi banyak daripada kita, tetapi dia dengan mak ayah tak lama. Ya, dia tak boleh bakti sangat pada mak ayah kita. Kita dah lama dah alhamdulillah. Ya, kita dengan adik kita jauh beza. Ya mungkin 20 tahun, 30 tahun kita beza dengan adik kita. Jadi kita dapat lebih. Sebab apa? Sebab mak ayah kita dengan kita tu lebih lama. Boleh tak kita minta umurnya dipanjangkan lagi? Boleh, tak ada masalah tuan-tuan. Ya, sebab tu umur ya dia ada ajal dia. Seperti mana orang naik kereta api tadi tuan-tuan ya, itu tamsil ataupun perbandingan Ustaz buat untuk tuan-tuan. Okey ya, walazina dan orang-orang yang alazina adalah noun. Ya, alazina tu adalah noun tuan-tuan ya. Kafaru orang yang kafir. Selalu lepas alazina diletak dalam bentuk past tense. Alazina amanu orang-orang yang telah beriman. Alazina kafaru orang yang telah kafir. Ya, tapi kalau kita terjemahkan orang yang kafir je lah. Kita tak adalah kata orang yang telah kafir. Itu kalau kita nak detail kan ya. Tapi dari segi bahasa orang tak nak dengar benda tu. Kita kata orang-orang kafir. Walazina kafaru. Ya kita terjemah macam tu. Orang-orang yang telah menjadi kafir. Ya, orang dengar pun apa cerita ni. Ya kita ringkaskan saja. Ya tapi maksudnya kita faham. Ya dalam kurungan telah. Ya kat mana tahu telah tu sebab ada waw alif. Bila ada waw alif. Ya waw di situ menunjuk kepada plural ya kafaru plural ya dan plural dalam bentuk past tense kafaru ya kalau dia present tense ada hamzah nun yata depan dia ya yakfurun kalau kafaru mereka past tense yakfuruna ya mereka present tense ha jadi dua-dua tu ada tapi biasanya package untuk kafaru ya adalah allazina allazina kafaru allazina ya tabu yang bertaubat contoh Alladzina amanu yang telah beriman. Alladzina nafaku yang telah yang telah apa? Yang telah menjadi munafik sebagai contoh. Alladzina hadu orang-orang yang telah menjadi Yahudi. Semua bentuk dalam bentuk past tense, tuan-tuan. Ya. Jadi orang-orang kafir ni Allah kata amma unziru, ya. Amma tu daripada an campur ma ya. Amma ni ya, tuan-tuan yang usah highlight ni. Amma ni ya, amma ni, amma tu ialah ialah sesuatu yang digabungkan mana ada dua tu an dengan ma ya an ya an dia di, di depan tu preposition ma dia noun ya ha. ma ni macam tadi macam wama tadi wama ya yang wama atas ni yang ustaz highlight ni dan apa-apa yang di bawah pun sama ini amma di atas wama dan apa yang di bawah ya dari daripada apa-apa yang ya unziru mereka diperingatkan unziru sama past tense macam mana tahu Pasten? Ya, sebab wow dia duduk belakang. Ya, dan wow tu bentuk jamak. Mereka, mereka diperingatkan. Maknanya Nabi datang bagi tahu dia Abu Lahab jangan jahat. Abu Jahal ya jangan jangan mendurhakai Allah. Ya, jangan buat zalim kepada orang miskin. Jangan tindas ya, jangan letak harga terlalu mahal perniagaan. Ya, diperingatkan tapi tak mau dengar. Bila tak mau dengar, ya, mana tahu mereka tak mau dengar. Mu'ridun. Ya, mereka berpaling. Ada makna mereka sentiasa berpaling. Sebab mu'ridun dalam bentuk noun. Tuan-tuan, ya. Yeah. Kalau dia verb, ya. Yeah, biasanya verb ni, especially past tense, dia memang makna past tense lah. Ya. Yeah. Walaupun ada past tense makna future pun ada. Tapi jarang lah. Kalau mu'ridun, dia dalam bentuk noun. Mu'ridun maknanya orang-orang yang berpaling. Ya. Yeah. Orang-orang yang berpaling tu pasal apa dia guna mu'ridun? Kerana memang Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Abu apa lagi pada zaman tu, mereka ni sentiasa ketika mana Nabi bagi peringatan, sentiasa mereka engkar. Sentiasa mereka berpaling. Sebab tu Allah guna mu'ridun untuk menunjuk kepada makna dulu, kini dan selamanya. Ya, yeah. past, present and future tuan -tuan. It. Itu makna mu'ridun. Ya, yeah. daripada daripada <t> a'rada, ya, yeah. hamzah atas alif ain radat. A'rada bukan arada eh. Kalau arada mempersembahkan, a'rada mengingkari, ya yeah. berpaling. Ya, ada beza tuan-tuan. Tuan-tuan boleh tengok dalam kamus lah. Ya, kamus. Kalau Kak Zainab nanti boleh buat homework. Ya, tengok. Arodo dengan Arodo. Ada beza. Arodo berpaling. Arodo mempersembahkan. Ya, ada beza. Mu'ridun, orang yang berpaling. Siapakah orang berpaling itu? Orang-orang kafir. Ya, Waladina Kafaru. Dah sebut tadi. Ya. Adakah mereka diberi peringatan? Ya. Setelah mereka diberi peringatan, mereka engkar. Maknanya, bukan salah Nabi dan Rasul lagi. Macam kita kan, kita dah bagi tahu pada anak kita, baca buku, ulang kaji, SPM dah dekat. Ya, dia kata tak apa mama, tak apa. Nanti last minute pun boleh belajar. Mama ingatkan saja, ya, nanti jangan menyesal. Dekat-dekat exam baru kelam kabut. Tak tidur malam lah apalah, ambil pil tidur, ambil apa pil jaga, ya. Sebab nak study, masa dah tak banyak, dia dia bukan tak pandai anak kita tu pandai. Ya, tapi dia buang masa. Ya, dia tak nak belajar daripada awal last minute baru semua nak belajar ya yeah. pecah kepala kita kata ya yeah. bila exam jatuh sakit tak boleh nak perform Asal ha, salah sendirilah ya yeah. sebab kita dah bagi peringatan mereka engkar mereka paling ya yeah. jadi apabila datang azab ya yeah, maka jangan salahkan Allah jangan salahkan siapa jangan salahkan Nabi dan Rasul tuan-tuan ya yeah. ada ada soalan tentang walazin kafaru amma unziru ya yeah. mukridun ya eh. ya yeah. amma tu hmm ah uh, is combination of an yang partikel yang kita belajar ni ya. dengan ma kan ya so, Ustaz kalau an kalau an tu dia punya maksud is tentang ataupun perihal dari ma tu apa Ustaz ya dari ya ma pun ada juga ayah. ma ada ma apa yang Oh, apa yang dari apa yang lah maknanya ha. tu ataupun tentang apa yang ah, okay. tentang Baik. boleh ya perihal about ya boleh an ada dua tu an cambumah ya ustaz sebut awal tadi Ama an cambumah ya ha Pasal apa digabung sebab ada benda yang boleh gabung ya macam macam wa amma ya ataupun wa ma wa ma tak boleh gabung sebab waw memang tak boleh digabung dengan mim ya tapi kalau nun boleh gabung dengan mim amma boleh ya. Yeah. Unziru yang diperingatkan. Apa yang mereka diperingatkan? Supaya jangan buat jahat. Kerana kalau buat jahat, ya yeah, repercussion dia ialah mereka ter terkena azab. Tuan-tuan ya. Yeah. Ha. Jadi tuan-tuan walaupun kita belajar bahasa Quran. Tapi kita belajar konten. Ya yeah. tuan-tuan jangan lupa ya. Yeah. Sebab ada orang ambil apa ni tanya juga. Dia kata ustaz banyak. Sebut tentang konsep, tentang akidah, tentang memang itulah tujuan belajar bahasa Quran untuk kita faham Quran. Ya yeah, belajar Quran ni bukan nak belajar grammar semata-mata tapi the grammar is very important pasal grammar tu adalah ya yeah, uh, medium untuk kita faham Quran tu yeah, without knowing without mastering the grammatical rule how can you understand the Quran you cannot you can never understand the Quran ya yeah, kita hanya agak-agak aja -agak maknanya tapi bila kita tahu dia punya dia punya apa grammatical rules ya yeah, kita boleh go deeper ya yeah, tuan-tuan tak rasa kita boleh go deeper kita boleh pergi detail Ya, kita tak bagi on the surface saja tuan-tuan. Itulah tujuan belajar bahasa Quran. That's why kita namakan kelas kita Quran yang Arabic. Ya, for for you, for us to understand the Quran. The meaning of the Quran. The content of the Quran. Okay, ada lain? Silakan. Ya, yeah, Kak Nomah, ada apa? Ustaz. Ya. Yeah. Bilhaq tu. Bilhaq. Ustaz ada buat dalam uh, bracket tujuan. Jadi, bila mana kita jumpa Bilhaq tu, Maksud dia akan sama Ustaz dengan apa yang Ustaz tulis ni. Kadang-kadang ada beza juga. Tapi biasanya macam tu lah. Dengan tujuan yang benar. Ya, dengan dengan apa kita panggil ya dengan matlamat yang benar. Memanglah ya sebab Allah tak buat sesuatu, tuan-tuan kena faham. Kak nak kena faham yang pertama, Allah bila Allah cipta, Allah buat, Allah tak akan buat sia-sia. Jadi apa lawan sia-sia? Lawan sia-sia adalah ada tujuan, ada matlamat. Ya. Yeah. Maknanya without purpose kan? Ya, yeah. without purpose. Allah tak akan buat anything without purpose. Apa lawan bagi without purpose? Ya, yeah. without purpose is with purpose. Ya, yeah. meaning purposeful, ya. Yeah. Ha dia ada dia punya tujuan dia. Jadi sebab tu, tujuan tak disebut sebab understood bil haqi bi dengan al-haq kebenaran, ya, yeah. tapi dengan kebenaran. What do you mean dengan kebenaran? Ya, yeah. dengan tujuan, ya, yeah, yang benar. Ada tujuan dia dengan matlamat yang benar. Tu antara maknanya. Tak tak mesti sentiasa tujuan atau matlamat kat nak. Ya, tapi biasanya macam tu lah. Ya, ha, biasanya. Kita kata, ya. All, most of the time lah kita kata. Ya, ha, frequently macam tu. Tapi tak mesti semua, ya. Sebab kita tak boleh standardiskan semua makna. Kadang-kadang boleh, ya. Most of the time boleh. Frequently boleh, ya. Okey, ada lain? Ada apa? Ada apa, tuan-tuan? Silakan. Ustaz, ayat ni, Ustaz. Ya, yeah. uh, bila kita tengok the component dia, hmm. Element elemen dia macam mula dengan Allah menerangkan kejadian di antara langit dan bumi itu, bainahuma hmm. tu ada ajal. Tiba-tiba hmm. dia switch tentang waladzina kafaru. So, you see the how the how do you contextualize this uh, ma khalaqna ni dengan ajalan musamma and then uh, anzir mu'ridun tu. Ialah sebab tujuan ayat ni memang nak bagi peringatan kepada orang beriman tentang hakikat ya uh, orang kafir tu. Memang tu asal dia tuan-tuan ya. Tetapi macam tadilah ya. Seperti mana manusia ada ajal maut dia, ya Allah bagi contoh langit dan bumi lah. Ya, langit dan bumi pun ada ajal maut dia. Ajal maut langit dan bumi itu ketika kiamat lah. Panjang kan? Ya, panjang lagi masanya. Sedangkan manusia, ya, ajalnya akan datang lebih cepat. Ya, sebab dia tak tunggu kiamat. apa ni, uh, langit dan bumi, dia punya akhir hidup dia, expiry date dia ialah pada hari kiamat. Baru dia hancur kan? Tapi kalau manusia tak. Ya, jadi kalau langit dan bumi itu pun Allah cipta, ya, ada tujuan. Ya, ini kan pula manusia takkan tak ada tujuan ya nah jadi sebenarnya permulaan tu macam contoh yang besar ya contoh yang umum ya contoh secara makro dan kemudian Allah mikro kan ya kepada manusia pula ya terutamanya orang-orang kafir yang mereka setiap kali diberi peringatan mereka akan berpaling mereka engkar ya sebenarnya dia duduk dalam satu satu konsepsi yang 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 besar tu yang sama tu sebenarnya sebab langit dan bumi pun makhluk manusia pun makhluk Ya, tapi langit dan bumi boleh patuh. Macam mana manusia tak boleh patuh? Sedangkan langit dan bumi lagi hebat, lagi besar, lagi lagi apa kita panggil lagi panjang umur dia. Pun boleh patuh. Pasal apa manusia yang umur pendek ya, yang lemah dan sebagainya tak boleh patuh? Sebenarnya so, itu ke? Suatu perbandingan. Allah nak buat kita bandingkan antara kejadian alam ya dan juga kejadian manusia yang hidup di antara langit dan bumi. Itu manusia kan duduk atas bumi tetapi still bawah langit ya. tu bainahuma. Jadi sebab tu bila sebut wama bainahuma ya terus fokus kepada makhluk yang hidup bainahuma tu. Siapa makhluk tu? Manusia lah. Dan manusia yang diberi peringatan ni ialah siapa? Orang kafir. Sebab orang kafir yang ingkar. Ya orang beriman tak ada masalah tuan-tuan. Sebab tu cerita-cerita ni ya adalah cerita-cerita yang cerita-cerita yang peringatan tu kebanyakan untuk orang kafir. Of course orang beriman kena ambil maklum lah kan. Ya tapi sebenarnya dia tak lari. Dia masih dalam satu ruang lingkup perbincangan yang sama Haji Haji Fakri. Itu Ustaz punya pandangan lah ya. Tuan-tuan ada apa? Silakan. Itu dari segi konsep ya. Tadi Ustaz cakap A'rada dengan apa Ustaz? Dengan A'rada. Oh, A'rada saya dah jumpa dah. A'rada ha, mana berpaling. Ada lagi makna lain? Apa lagi? Uh, Kat situ lah. Hmm. Berpaling ha? dengan tinggal. Hmm, yalah, meninggalkanlah, meninggalkan. Meninggalkan tu bukan tinggal tu bukan duduk ya, duduk menetap bukan, ya. Meninggalkan. Nabi datang mengajar mereka, mereka keluar. Mereka berpaling, paling muka, ya, mereka tinggalkan Nabi. Ha, tu ada makna sama kat situ. Bukan tinggal maknanya maknanya tinggal tu menetap duduk ya, bukan. Satu lagi aradah sebab apa ni verb ni kat Zainab, dia ada yang tiga, ada yang empat. Jadi kalau kita tengok Mu'ridun, apa root word dia? Ain Rada. Cuba tengok Mu'ridun ni. Ni, Mu'ridun ni. Ayat 2 ni. Ya. Yeah. Cukup tengok. Ha. Ni, Mu'ridun ni. Apa root word dia? Root word dia yang tengah-tengah tu lah. Ain Rada. Min, min tu additional. Wow, additional. Non additional. Min di depan menunjukkan orang yang buat. Wow dan non di belakang menunjukkan plural. Ya, yeah. apa root word yang tinggal? Ain Rada. Tapi kalau Arada, maknanya mempersembah ya menunjukkan ya ha. tapi di sini bukan makna tu maknanya berpaling jadi arada ada alif atas ada hamzah atas alif di awal jadi biasanya beza antara tiga huruf arada dan arada ya itu biasanya okey ada apa lagi ada tak ada tuan-tuan ada apa nak tanya Ada tak ada? Tuan-tuan usah boleh laju je tuan-tuan, tapi apa tu, apa guna laju kalau tuan-tuan tak faham. Ya, yeah. apa soalan silakan. Apa soalan? Ya yeah, Kak Abidah apa lagi? Tak ada Ustaz. Tak ada ya. Eh? Um... Okay, ya. Yeah. Tak faham, ya. Yeah. Macam susah nak tahu kan muk Ridu tu dia punya 'a' uh, ya, eh? alif ada alif hamzah kat depan pasal pasal macam kita tak belajar tak. tak belajar ilmu soraf morfologi tak belajar lagi sebab tu nampak macam susah. Ya, ha. tapi memang macam tu. Kalau mim depan biasanya ada alif ada hamzah alif. Usah bagi contoh ya. Okey Kak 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 Norma Salin. Kalau a'rado, Rodo. ya hamzah alif, ain Rodo. empat uruk kan. Ha dia punya orangnya mesti mim depan. Mim domah. Ya Rodo jadi mu'ridu. Ya. Contoh macam apa lagi perkataan lain? Macam mukmin. Ya mukmin contoh, muslim contoh muslim ya. Muslim agaknya root word dia apa? Kak nama. Kalau mukrid, aqroda, kalau muslim sin Aslim, tak? Ya? Apa? Aslam, aslam ustaz. Aslam. Ha, dia mesti empat huruf. Kalau mukmin a mana? Sebab apa amanah sebab dua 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 alif depan. A mana? Dia bukan amana, bukan amana telah beriman. Jadi mukmin aslama, jadi muslim. Ya, ha. jadi mukrid. Semua mim tu domah. Semua mim tu domah, ya. Sekarang dia empat huruf. Kalau dia tiga huruf, dia tak ada mim depan. Kalau dia tiga huruf, ya macam kita kata zahaba kan? Zahaba, zahaba, kita dah belajar ni. Ya, ha. cuma ustaz tak boleh nak bagi contoh kat sinilah ya, ustaz boleh cakap je lah. Kalau zahabah tiga huruf. Yang apa kat nomah? Tiga huruf. Bila tiga huruf, kita tak perlu tambah mim depan. Tak perlu tambah mim depan. Kalau kita nak buat dia sebagai dua atau subjek, kita kena tambah alif selepas zal. Selepas huruf yang ketiga. Ini saya kena tunjuk lah. Kena ada kelah fizikal lah baru boleh tunjuk. Ya. zahaba Zahabah. Tiga huruf kan kat nomah? Zahabah tiga. Ya. Yeah. Zahabah Kalau tiga. Kalau nak jadikan dia nak jadikan dia dua atau subjek, tambah alif selepas huruf pertama za ali Haba. hmm jadi zahibun orang yang berjalan orang yang pergi ya yeah, za Haba tiga kan tapi kalau dia empat huruf empat huruf ya yeah, empat huruf maknanya azhaba azhaba tambah hamzah depan ya yeah, dia punya subjek dia jadi apa muzhibun okey kepening okey ah uh, pahamlah sikit-sikit ustaz ngasih Ustaz. Ya sama, ya. Faham sikit-sikit tu maknanya tak faham betul tu. Ya. Pasal Sement. dia either kita faham. Kita faham betul atau ya. Ni kalau empat huruf, min tambah min Ustaz. Tambah min. Kalau tiga huruf, tambah uh, alif. Tambah alif. Huruf alih. pertama. Ah, uh, selepas okay. huruf okay. Pertama. Uh, selepas surat pertama ya. Okay. Uh. Dia macam tu dia punya rule. Yeah. Semua dia macam tu. hampir semua, hampir semua, ya. Ha, hampir semua macam tu. Okay Terima kasih yeah, itu Ustaz. Ya sama, ya. Sebab kita ulang dulu Ustaz. Dia verb ada tiga dan dia verb ni ada minimum tiga huruf. Ada yang empat. Ya, hari ni kita fokus dua. Sebenarnya huruf ni, uh, verb ni ada tiga, ada empat, ada lima, ada enam. Tapi most of the time, verb ni hanya past tense verb ya. Tiga dan empat. Tiga tadi, contoh macam Islam tadi kan? Islam. Ya, ataupun aslama tadi. Ya, ha. Kalau ni lah kita ambil ni lah contoh Mu'ridun, ya. Mu'ridun. Mu'ridun, ya dia uh, pasten empat huruf. Ya. Ha, dia punya root word dia A-Rodo. a, -radoh. a -radoh, ya. Bila Ustaz kata A tu mana Hamzah tu ya. Tapi Hamzah atas alif lah. Tentu jangan kata apa Ustaz Hamzah ke alif. Ya dia Hamzah. Pasal Ustaz sebut alif. Sebab Hamzah tak boleh duduk seorang. Hamzah kena duduk atas alif. That's why Hamzah atas alif Ya, yeah. Ain Rodot. Ya, Ain Rodot. Ya, A Rodot. Yeah. Ro ya, yeah. yeah. yang ni memang kena pakai whiteboard lah tuan-tuan. Yeah. Ustaz tak boleh tunjuk lah. Melainkan kena ada kelas fizikal lah baru boleh tunjuk. Ya. Yeah. Jadi, A Rodot. Ya, yeah. Hamzah atas Alif. Ain Rodot. Apa Kak Zainab? Ya, yeah. cuba tengok muka surat berapa tadi. Kamu, siapa yang ada kamu keluarkan? Muka surat berapa? 24 Ustaz. berapa? Dua puluh empat. Okey. Dua puluh empat Arada. Kalau Arada satu empat sembilan. Okey ya. Yeah. Ha nah, sekarang tuan-tuan keluarkan kamus. Ya yeah, jangan kata tak ada kamus ya. Yeah. Beli online. Sepuluh ringgit je. Okey kita tengok Arada. Buka surat 100 berapa tadi? Ah Ah, rodo. Ah, rodo. tak oh, tu, tu, Tapi Ustaz berderet Ain Rodo tu. Tak apa. Tak apa. Ustaz settle kan. Jangan takut. <laughs> tuan, tuan selalu... Selalu... Tapi... Tapi-tapi tu tak nak tu kan? Dalam hidup ni. Jangan tapi-tapi. Ya? Tapi. Yeah? Okey, sekali lagi. Satu berapa tadi? Satu empat? Empat sembilan. Okay, 49. okay yeah? Ada ha, satu hari itu, hari dia. Ah, rodo. Tak apa, tak apa. Satu empat sembilan. Tak apa. Relax, relax. Ya, tenang-tenang aja, -tenang santai aja. 149. Ardo di mana? Bawah atas. Ah, uh, kiri atas. Kiri atas, ya. Ardo. Berapa daripada atas, ya? 1 2 3 4 5 6 7. 7. Ah, ha, bukan 7 tu. okey, ke 7. 1 2 3 4 5 6 7. Ardo, ya. Ardo ya ridu. Ya, mengemukakan. Okey, mengemukakan. Jadi, Arado, tuan-tuan keluarkanlah. Jangan tulis kat situ, tulis kat buku lah. Ain Rodo, tiga huruf. Ya, yeah? Arado. Maknanya, kalau dia ma loan madin, pasten Arado. Dia punya presenten, ya ridu. Ya. Yeah? Ha. Dia punya verbal noun, Ardon. Tak apa, ya. Yeah? Kemudian, apa makna Arado? Arado makna mengemukakan ataupun mempamerkan ya mendedahkan ataupun menawarkan untuk ya dijual barang ya ha okey sudah ya selesai berpaling pergi itu biar dulu ya bukan dia tu itu salah tu ya okey arado sekali lagi muka surat 149 ya arado ya ridu maknanya mengemukakan ya di sini adakah makna mengemukakan bukan Muridun bukan, ya. Yeah. Arodo, ya. Yeah. Jadi daripada Arodo ni, Kak Abidah, Arodo, kalau kita nak buat dia punya subjek dia ataupun dua dia, kita kena tambah alif selepas huruf pertama. Okey. Kak Abidah, tambah alif selepas huruf pertama. Arodo. Tambah Ar alif. Arodo. Ya, yeah. dia bukan bunyi dia Arodo sebab dia subjek. Kalau arodo dia jadi pasten lagi ya. Ah ridun. Eh, aridun. Sebab dia subjek mesti lah tanwin ya. Kan kita dah setuju. Noun ida alif lam mutanwin. Tuan-tuan jangan lupa. Naun, subjek Noun. Subjek tu kan noun. Tadi usah kata subjek. Subjek tu noun lah ya. Ain alif radad. Ah ridun bunyi dia. Ya, kena bunyi aridun. Tak boleh. Tak boleh arodo. Kalau arodo dia jadi pasten lagi. Kita tak nak past tense. Past tense dah tahu dah. Ayn rodo. Ha, rodo. Tapi nak jadikan dia subjek ataupun dua. Ya. Apa beza subjek dengan dua? Subjek beginning of the sentence. Ya. Dua dia datang selepas verb. Dia dua bentuk je tuan-tuan. Kalau dia datang before verb, subjek. Kalau datang selepas verb, dua. Ya. Jangan lupa. Rules and regulation jangan lupa. Okey. Macam mana nak jadikan dia orang yang me mengemukakan? Ya macam kita kata penjual lah ya penjual orang yang jual orang yang present apa apa kita nak buat tambah alif selepas ain bunyi dia aridun jadi arado telah mengemukakan ya telah mempersembahkan ya ataupun telah mendedahkan ya sementara aridun orang yang mempersembahkan tu orang yang mempersembahkan orang yang mengemukakan ya orang yang ya mendedahkan itu dipanggil aridun Ya, macam kita terkes sesuatu, ya. Ha, di, di pejabat ada penyelewengan, ada orang yang dia jadi whistle whistleblower contoh. That whistleblower, ya, yeah, is called Aridun dalam bahasa Arab. Boleh faham? Kak Abidah, itu yang pertama. Aridun, boleh? Faham. Okey. Kita pergi yang nombor dua pula, ya. Ha. Nombor dua tadi, muka surat berapa? Yang Aridun? 24, Ustaz. Okey, 24, 24, ya. Mari kita tengok. 24. 24 kat mana Aqrado? Pada muka surat kanan. Salat. Kanan. 11. Di tengah-tengah Ustaz. Di tengah-tengah ya. Aqrado ya. Aqrado yung ridu. Okey. Tadi tonton tengok balik yang tadi. Tadi Aqrado ya ridu. Betul? Aqrado ya ridu, ya. Tapi sekarang a uh, uh, tadi arado uh, ya ridu sekarang arado uh, yu ridu yu yu Tadi ya ini sekarang yu ya yeah. ha Jadi arado uh, mana arado uh, arado uh, mana berpaling ya yeah. ataupun meninggalkan Betullah tu ya yeah. Jadi yang sesuai dekat sini apa arado uh, yes arado uh, ya yeah. cuba tengok dia punya noun dia Mu-rid. Mu Kalau arado uh, tambah min tambah uh, letak mim uh, di tempat alif tu ya yeah. uh, alif tu buang kalau arado uh, tiga huruf tadi kita tambah alif selepas huruf pertama kan itu yang jadi aridon uh, tu the whistle blower tu kita panggil aridon uh, orang yang mendedahkan kejahatan yang berlaku tetapi kalau arado uh, bukan mendedahkan dia berpaling ya yeah. uh, perkataan yang kita highlight ni ayat yang kedua ni ialah muridun orang yang berpaling ya yeah. Jadi orang yang berpaling tu adalah adalah mu'ridun ya daripada root word dia arada bukan arada lagi. Jadi Kak abidah ada dua. Tadi arada ya orang yang jadi whistleblower aridun satu lagi arada dengan makna berpaling ataupun meninggalkan. Dalam konteks ini ya mereka mempersembahkan ke mereka meninggalkan. Mereka meninggalkan. Sebab nabi datang, nabi dakwah ya tiba-tiba mereka mereka tak hendak. Mereka berpaling. Bila Nabi bercakap je, mereka tutup telinga. Mereka lari daripada situ. Apa makna tu? Berpaling. Bukan makna mempersembahkan. Mempersembahkan lain. Nabi yang mempersembahkan agama tu, mereka yang berpaling. Jadi Nabi Ar-Rodoh. Ya, mereka Ar-Rodoh. Nabi ar yang mempersembahkan. Mereka Mu'ridun. Kerana mereka berpaling. Dapat tak kamu ah, kawan Haa, faham ke tak faham ya okey faham. kalau paham paham jugelah okay ya yeah. orang lain tuan-tuan perempuan, ada apa-apa ustaz ya yeah. uh correct me if i'm wrong if i remember um kalau yang tiga hurufnya tu hmm. uh, kita tambah mim kalau tak tambah mim kita... empat huruf tambah mim oi ah sorry sorry empat huruf yang tambah mim kalau yang tiga huruf tambah alif amzah eh tak? Tambah alif selepas second. Selepas uruh, kata urut pertama. Kita pernah ingat dulu Ustaz dia cakap macam tu kan. Tak Ustaz, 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 tak, tak pernah. Tak, tak. I, mean, I mean, you, you, you did explain the difference kalau misalnya three letter word dengan four letter word. ah yeah. Uh, something like that. So, I think this is related to what you explained last time. Ya betul. Memang kita tak akan keluar daripada topik perbincangan. Benda yang sama je tuan-tuan. Ustaz ulang ni beberapa banyak kali tu je Ulang balik. So kalau the conclusion, uh, the, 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 the conclusion is kalau tiga tambah alif di depan. Ini nak Ini nak jadikan subjek kan? Nak jadikan ha. subjek kan? Hmm. Kalau three letter word, ya, yeah, tambah alif selepas the first word. The first, the first, the first letter. Letter for three letter word. Three letter word ni past tense ya. Three letter word past tense. Nak jadikan subjek. Tambah alif selepas the first letter. Okay. Hmm. Macam tadilah. Apa, apa apa letter yang kita belajar tadi? The, uh, three letter word tadi. Kak Maritun. Rodo. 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 Bila Rodo tambahlah alif selepas ain. Rodo. Ya. Yeah? Bukan Rodo. Ar ya. Yeah? Aridun. Ar Aridun. Ah, sorry, sorry. Aridun ya aridon maknanya apa makna aridon tadi hmm, Berpaling. aridon orang yang menyembah. mempersembah mempersembah ya ustaz sebut apa tadi perkataan inggris ana Kau mana lupa dah english word present whistle blower whistle blower nampak tak tuan-tuan lupa ya Ustaz tak salah sebab ustaz ustaz bagi semua ya. Yeah? Kalau kalau silap minta maaf ya. Yeah? Kalau silap tonton salah salin ataupun salah faham. Sebab tu ustaz tanya, faham tak? Faham tak? Kalau faham, tak faham ustaz ulang ya. Yeah? Nah, takut berlaku insiden macam nilah salah faham. Jadi kalau three letter word sekali lagi last sebelum kita akhir. Three letter word, three letter word ya. Yeah? tuan tonton kena tulis besar-besar ni. Jangan kedekut kertas. Tulis satu buku, satu muka surat baru. Perkataan pertama three letter word arada. Ya, yeah? three letter word arada. Tulis besar-besar. Ain -besar. ra dot. Arada. ni past tense ya. Yeah? Three letter word. Three letter word. Ya, yeah? okey. Kalau dia three letter word, kita nak jadikan dia dua or subject. Subject dengan dua tu sama je. Cuma subject at the beginning of the sentence, ya, yeah? before verb ya sedangkan dua dia mesti datang selepas verb. Okey ya. Jadi macam mana nak buat? Tambah alif selepas huruf pertama. Ya ha. Jadi bila tambah alif selepas huruf pertama ain alif ra dot. Tapi bunyinya bukan arodo bunyinya aridon. Pasal apa aridon? Dia mesti lah tanwin pasal dia noun. Subjek dengan apa ni? Dua kan noun. Bila noun ada tanwin aridon. Okey ya tambah alif selepas the first letter untuk jadikan dia subjek ya ataupun dua. Okey, pergi nombor dua. Nombor dua ialah a'rada. A'rada, ya. A'rada. A'rada dekat mana? Dekat muka surat 24 ni lah. Kalau a'rada, dia four letter word kan? Kalau dia four letter word, kita buat apa? Ya. Kita nak jadikan dia subjek ataupun dua. Tambah ya tambah mim depan ya ha. mim tu dekat tempat alif tu alif tu buanglah kalau tadi tambah alif sekarang ni alif dengan hamzah tu kena buang ya jangan letak lagi ya jadi min ain Rodot. ya sebab rodot kita tak buang ain rodot tak buang yang kita buang ialah alif dan hamzah tu gantikan dengan mim ya dan mim tu baris depan domah bunyinya muridun apa makna mu'ridun? Ya, yeah, mu'ridun makna mu'ridun makna orang yang berpaling. Ya, yeah, someone ya yeah, yang berpaling, orang yang berpaling. Maknanya orang yang meninggalkan majlis yang Nabi cakap tu, ya. Yeah? Jadi siapa yang mempersembahkan? Siapa yang cerita tentang dakwah, cerita tentang Quran? Nabi lah, Nabi lah aridun. Nabi lah orang yang mempersembahkan, ya. Yeah? Nabi yang mendedahkan makna Quran tu, ya. Yeah? Ha, contoh kalau dalam pejabat tadi, ya. Yeah? Uh, Nabi lah yang mendedahkan kesilapan kejahatan tu. Ya. Yeah? Whistleblower tadi. Okey. Ya. Yeah? Tetapi orang Arab Quraisy yang datang dengan Nabi. Mereka lah mu'ridun. Mereka yang berpaling. Dapatlah dua-dua tu. Entah? Satu A'rodo. Satu A'rodo. Jadikan sebagai kita punya contoh. Boleh? Ada apa? Silakan sebelum tamat. Kak Macitah okey. Kak Norma Ya. Yeah? Kak Mas. Uh, Okey, oh, uh, clear Ustaz. Jelas. Terima kasih Ustaz. Ya sama, alhamdulillah. Kak Mas kita ada apa-apa nak apa ni buat perumuman? Ada apa-apa silakan. Uh, tak ada habis dah kelas Ustaz ya. Habis dah, alhamdulillah, ya. Yeah. Okey, tak apa. Terima kasih Ustaz dan semua Terima kasih semua. Insya Allah next week kita macam biasa lah Ustaz ya. Yeah? Macam biasa. Kita sambung aje. Habiskan ahqaf ni ya. Ustaz hmm. akan gunakan teks yang samalah ya untuk kelas ni. Ya. Yeah. Ha, berapa ayah, ni Ustaz? Ni semua. The whole, the whole surah Ustaz ada. Oh, okay. Hmm. Pasal apa Ustaz pilih surah ni tadi Kak Maria Tun? Uh, nak buat lain daripada normal surah lah kan. Pasal jarang baca kan surah Kahf ni. Jadi bila jarang, ada banyaklah benda kita boleh dapat. Kalau yang macam Al-Baqarah, Ali Imran yang kita biasa dah dengar kan. Ya, yeah, Jadi kita dah tahu perkataan tu. Jadi new vocabulary kita kurang dapat. Macam ni ada banyak vocabulary baru kita dapat. Ya, dan ayatnya jarang kita dengar. Jadi kita dapat konsep baru. kita luaskan perspektif kita. Ya. dan dapat apa kita panggil. Ya, dapat belajar dia punya rules and regulation. Lah. Okey. Terima kasih. Apa ni Wanita Islam Berhatin. Kak Masjidah dan semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih. Yeah. Terima kasih ustaz. Waalaikumsalam.